Tubo. Nak bun. Di bun ni orang betul. Kau ni lah, ini ke. Orang hat kau sih lah kau. Hai, sih. Hai, sih. Oh, ni. Hai, hai, sih. Hai, sih. Everything is falling off. We're crossing the bridge. One last off-road. Yeah, yeah, yeah. Go, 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 go. Here we go. One more down.